Naik etik lah. Bro, dia ikut kita. Okay, nama etik. Buka, confirm kat dalam bilik etik tu nanti ada ni. Sini, right side. Okay. Bayu. Cute je. Ni, bukan ni. Haa, buka. Oh, fuck off. Habis ni nak ambil dia orang apa? Ambil lah. Dia ada key ni. Aku ambil satu, aku dapat bagi, satu je. Bagi dia orang, bagi tu benda tak marah. Haa. Okay, I got key. Basement key, I got basement key. Let's go. Okay, jom kita pergi basement key. Let's go basement key. Betul lah. Let's go basement key. Belakang kan? Ikut nah dia. Wait, Abang Isaac? Where is Abang Isaac? I'm following the ghost. Oh my god. Ya Allah, tak ada kerja lain. Memang tak ada. Mana korang? Ni. Mana? Apa yang kau hilang? Oh. Mana kau? Dekat bawah. Jadi ikut. Oh ni. Macam melodi. Nak pergi mana sial lah. Ni. Sini lah. But she's just gonna go up and down. No. Hey, macam mana sini lah. Oi. Sini mana? Oh, sorry. Bang, mana bang? Ikut hantu. Ni ada lagi satu baby. Aku dah ada demonnya. Same. Pegang demon punya tu. Asal awak jadi. Okay, tak apa. Kau pegang je. Bapa nanti Razi gini. Aku tengah pegang demonnya. Oh my god, she's right there. She's right behind me. Alah, dia tak marah kan? Tu je tengah mainkan tu. Kena masukkan. Okay, never mind. Nope, she not coming. Where? I give props je. Obvious, dia gila. Razi? Yo. What the fuck? Dia kejar. Go basement! Jangan kasih curse doll. Why? No, he going back. She going up, huh? Why tak bagi? So he... She going up. Nanti dia lagi teruk. Lah, tak. Kau suruh pegang ni curse doll tadi. Okay. You guys on top or what? No, we basement. Okay, open it. Alright, nice. Open this shit up. Aku ada wood. Yeah. Letak dalam, wood. Masukkan lagi wood dalam ni. Matches. Yeah. Okay, then burn the doll. Oh no, she's angry. Sorry. Jangan marah aku lah. Dan ni, gitu dulu ni. Tak nak, Zee. Kita stay je, kita.